Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP mengambil inisiatif meluaskan lagi skim bantuan sedia ada melalui skim bantuan khas kanak-kanak orang kurang upaya OKU. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof berkata, bantuan tersebut bagi membantu kanak-kanak OKU, autism, disleksia dan seumpamanya. Tambahnya, selain bantuan kebajikan, skim tersebut juga fokus membantu kos rawatan dan pemulihan kanak-kanak istimewa tersebut. Intervensi awal kita kepada kanak-kanak yang masih boleh kita pulih dan kita rawat ini adalah sebahagian daripada inovasi zakat yang kita terima kepada ibu bapa yang tidak mampu untuk menanggung beban kos anak-anak yang kelainan upaya. Datuk Seri Dr. Mujahid menyatakannya selepas melancarkan skim bantuan khas kanak-kanak OKU di Kompleks Islam Putrajaya. Menerusi skim bantuan khas tersebut, sebanyak RM500 sehingga RM1,000 sebulan akan diagihkan kepada 40 keluarga yang tergolong dalam asnaf fakir miskin, mu'alaf dan al-gharimin dengan peruntukan tahunan sebanyak RM164,000.